Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong semalam mengumumkan mulai November ini jururawat yang beragama Islam dalam sektor kesihatan awam akan dibenarkan memakai tudung ketika menyarung seragam. Saya harap keputusan ini akan diterima semua pihak dengan semangat yang betul dalam usaha memperkukuhkan iltizam bersama kita dalam masyarakat berbilang kaum dan agama di Singapura, kata Lee ketika berucap sempena rapat umum Hari Kebangsaan NDR. So tonight, I'm making the announcement. Starting in November, Muslim nurses in the public healthcare sector will be allowed to wear a tudung with their uniforms if they wish to. I spoke about this in the Malay speech earlier, but I didn't make the announcement then, so let me announce it again in Malay for our Malay friends. Biar saya ucapkan sekali lagi dalam bahasa Melayu, buat rakan-rakan Melayu kita. Pemerintah telah ambil keputusan mengenai soal tudung. Mulai November nanti, jururawat Muslim di sektor kesihatan awam akan dibenarkan untuk memakai tudung dengan seragam mereka jika mereka mahu. Saya harap keputusan ini akan diterima semua pihak dengan semangat yang betul dalam usaha untuk memperkukuh iltizam bersama kita bagi masyarakat berbilang kaum dan agama Singapura. Terima kasih.